Assalamualaikum, anda sedang menonton Sekilas Fakta 24 Oktober 2024 bersama saya, Saif Bekas Perdana Menteri Najib Razak memohon maaf secara terbuka atas skandal 1MDB. Namun dalam kenyataan yang dibaca oleh anaknya Niza, dia kekal menyatakan dia tidak bersalah dan meletakkan kesalahan kepada Jolo dan eksekutif Petro Saudi Pertama sekali, setiap hari saya berasa amat terluka mengetahui bahawa segala kecurangan dalam MDB berlaku semasa di bawah pengawasan saya sebagai Menteri Kewangan dan Perdana Menteri. Tiada lain yang dapat saya nyatakan selain memohon maaf secara terbuka kepada seluruh rakyat Malaysia. Najib kemudian menyebut artikel yang diterbitkan di awal bulan ini yang menunjukkan bagaimana Joe Low dan dua eksekutif Petro Saudi, Patrick Mahoney dan Tariq Obaid berpakat untuk menyelewengkan dana 1 MDB. Dia juga dilihat mengakui wang berjumlah 681 juta dolar yang disalurkan ke akaunnya bukan daripada kerabat Arab Saudi. Bagaimanapun artikel DH yang disebut Najib tidak menyatakan dia tidak bersalah sepenuhnya, seperti didakwa. Artikel itu ada menyatakan Najib tidak sedar penyelewengan yang berlaku dalam satu MDB, tapi sekurang-kurangnya hanya sehingga 2010, dan berkenaan. Penyelewengan 1.5 bilion dolar daripada bond yang diterbitkan pada 2009 artikel itu tidak menyimpulkan jika Najib kekal tidak tahu tentang apa yang berlaku selepas itu. Berita seterusnya, PAS bukan lagi dilihat sebagai parti pak Lebai, kata Mursyidul Ampas Hashim Jassin. Sebaliknya, kata Hashim, PAS turut menjadi pilihan golongan teknokrat profesional termasuk ahli akademik. Dalam wawancara bersama utusan Malaysia, Murshi Dulam PAS, itu berkata, beliau yang berada di dalam PAS sejak 1960-an melihat bagaimana perkembangan parti itu. Katanya, jika dahulu, ahli PAS ini hanya terdiri daripada orang kampung, pelajar pondok dengan tidak ada pegawai-pegawai tinggi atau profesional berani menyertai parti itu. Hashim juga berpendapat PAS kini sudah menggantikan AMNO sebagai parti tunjang orang Melayu Islam. PAS melalui gelombang hijau mencatatkan rekod cemerlang apabila memenangi majoriti kerusi semasa pilihan raya umum ke-15 dan pilihan raya negeri pada tahun lalu. Hashim turut optimis gelombang tersebut akan berterusan sehingga PRU-16 untuk menawan negeri seperti Perak, Pahang dan Selangor. Dalam masa sama, Beliau juga mengingatkan pemimpin di negeri-negeri yang ditakbir parti itu agar tidak terlalu selesa sebaliknya terus memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat. Baik, bidaan nombor plate khas Madani berjaya mengutip hasil sebanyak RM2.6 juta. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata angka itu diperoleh berdasarkan laporan awal diterimanya. Lok menyatakan perkara tersebut semasa sesi taklimat media mengenai operasi Rapid KL Kuala Lumpur, seperti dilaporkan berita harian. Terdahulu, bidaan itu mencetuskan perhatian setelah angka 8481 yang mirip perkataan babi mencatat nilai tertinggi. Setakat semakan Malaysia kini semalam, Madani 8481 dibida dengan harga RM9999. Hari ini terdapat media melaporkan ia mencanak naik kepada nilai RM26666. Anwar juga dihadiahkan Madani 10 simbolik kepada jawatannya sebagai Perdana Menteri ke-10. Selain itu, Madani 47 atau Madani 4747 juga menarik perhatian khususnya bagi pengkritik bagi memberikan gambaran tidak elok kepada kerajaan. Angka 47 dikaitkan dengan jumlah pertuduhan mahkamah timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi. Isu mengenai tabung perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN terus meningkatkan perbalahan antara parti dalam kerajaan. Kali ini, pemuda PKR Haziq Asfari Haq yang menyanggah sekaligus menyindir pemuda AMNO Dr. Akmal Saleh. Malah, kata Haziq, PH telah membangkitkan isu skandal 1MDB dari 2011 lagi dan sehingga 2013. Hutang PTPTN masih boleh dilupuskan kerana jumlah keseluruhan bebanannya baru berjumlah RM20 bilion. Sementara itu melalui catatan di media sosialnya hari ini, Akmal menganggap Hazik tidak memahami apa maksud sebenar yang diperkatakannya semalam. Semalam pemuda Amno menempelak pihak berhubung janji untuk menghapuskan hutang daripada perbadanan yang ditubuhkan kerajaan bagi membantu membiayai pembelajaran rakyat negara ini. Kata Akmal, sejak awal lagi BN memang menegaskan bahawa hutang tersebut tidak dapat dilupuskan namun ia gagal meyakinkan sesetengah pihak. Untuk rekod PKR, bersama gabungan Pakatan Rakyat, pernah menjanjikan dasar menghapuskan hutang PTPTN dalam usaha mereka meraih sokongan pengundi menjelang PRU. Bagaimanapun selepas penubuhan PH, ekoran terbubarnya Pakatan Rakyat, gabungan itu tidak lagi menyatakan ikrar tersebut dalam manifesto menghadapi PRU ke-14 dan ke-15. Dewan Rakyat kecoh seketika apabila Ahli Parlimen Perikatan Nasional Razie Jidin bertikam lidah dengan Howard Lee Chuan Hao dari DAP mengenai isu penjualan sebahagian saham Malaysia Airports Holding Berhad MAHB. Malah Razie turut mencabar Howard untuk berdebat mengenai isu tersebut di luar Dewan. Akhir sekali Itu pun saya ingin menyentuh ini. berkaitan dengan penjualan saham MAHB 30% kepada syarikat asing. Kami di sebelah pembangkang dah. Usaha sehabis-habisnya cuba jelaskan kepada kerajaan, cuba jelaskan kepada rakyat bahawa kerajaan tidak perlu menjual satu blok besar saham 30% MHB kepada syarikat asing. Tuan Speaker, izinkan saya jelaskan betul-betul. Ini perkara penting. Tak ada makna saya nak kira Dewan ni. Memang sangat penting. Jadi jangan kelirukan Dewan. Kalau sebut 30% saham MHP, saham okey. Boleh tarik balik, boleh sebut kembali. Tak ada masalah. Tapi tak boleh kelirukan Dewan dengan kata jual MHP. Senang. Tarik balik, sebut kembali. Saya tak ada masalah. Saya tak ada masalah. Tarik balik, sebut kembali. It's fine. Tapi jangan... Cukup. Saya sudah tahu apa yang uh, diminta oleh IPO Timo. Kenyataan Radzi itu mendapat bantahan oleh Howard Lee dan menjadikan suasana tegang itu berlarutan namun berjaya dikawal oleh timbalan Speaker Ellis Lau. Ahli Parlimen PKR Hassan Karim yang lantang mengkritik pentadbiran-pentadbiran Anwar Ibrahim juga bersependapat dengan Ahli Parlimen PN Radzi Jidin mengenai isu penjualan sebahagian saham MEHB itu. Jadi tak perlulah kalau boleh, tak perlulah kita saham dia tu proposal itu kita jual kepada GIP. Saya tambah lagi, JIP ni sekarang dikontrol oleh Black Rock, batu hitam, Black Rock ini. Jadi rakyat Palestin di sebelah, rakyat Lebanon di sebelah, eh, rakyat di tebing barat di sebelah. Jadi saya mintalah pada pengurusi Hazana, kebetulan Menteri Kewangan dan Perdana Menteri. Kalau nak marah saya marahlah, tapi saya mohon kalau boleh kan eh makna kaji balik Biarkanlah MHBD teruskan mengurus apa lapangan terbang, lapangan terbang di negara kita. Dewan Rakyat turut menyaksikan ketegangan seketika apabila Ketua WIP Perikatan Nasional, Takiuddin Hassan membangkitkan mengenai titah addendum. Hal tersebut mengakibatkan ahli parlimen DAP, RSN, Rakyat bangkit membantah kenyataan Takiuddin. Baru. Bueno order. Seorang ahli dewan apabila membahaskan rang undang-undang tidak boleh membangkitkan peruntukan 8 368 kelakuan atau sifat seri paduka baginda yang di agung. Agong saya persoalkan seri paduka saya persoalkan no no kota baru tadi merujuk kepada no so, no kota baru saya bantah saya, saya tidak pernah mempersoalkan merujuk kepada tindakan agong. yang di agung. Agong saya persoalkan orang yang membuat affidavit yang Berhormat yang Kota Baru merujuk kepada seorang yang perkara berangkat yang berangkat dilakukan oleh Yang di-Pertuan Agong yang membuat dua affidavit Kota Baru you are lawyer Menyatakan bahawa tak betul Kota Baru yang you are lawyer bahawa seorang pemimpin yang ada dalam Kota Baru mempers... Dewan ini juga Kota seorang Baru Menteri menunjukkan kepada beliau Kota Baru jangan berani mempersoalkan yang kelakuan Yang di-Pertuan Agong rumah perlu diberikan kepada banduan yang meminta pengampunan ini Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Saif Akmal untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.